Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum puan-puan. Apa khabar semua? Waalaikumsalam. Sehat semua? Alhamdulillah. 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 Macam mana cuaca di Singapura sekarang? Hujan? Tak menentu. Tak menentu. Semoga Allah berkati negara Singapura dan kawan-kawan kita yang tinggal di Singapura, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Hanya 8 orang saja yang hadir pada hari ini. InsyaAllah, sebelum kita mulai kelas kita hari ini, kita membaca Al-Fatihah, suratul Al-Fatihah dalam hati dan niatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, doa-doa puan-puan dan adik-adik sekalian, semoga malaikat jaga dan sampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istiada, auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita panjatkan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas panduan beliau Rasulullah kepada kita umat Islam di seluruh dunia, dan kita meminta pengampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap apa dosa-dosa yang kita lakukan sepanjang hayat kita, dan kita meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semoga dipermudahkan segala urusan kita di dunia dan akhirat. Apapun yang dialami, musibah yang kita alami atau saudara-saudara. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa saja yang kita alami, musibah yang kita alami, baik yang kita alami diri kita sendiri maupun keluarga kita ataupun sahabat-sahabat kita yang dekat luar negara sana, meminta kepada Allah diberi pengampunan dan diberikan rahmat setiap ujian kepada kita kaum muslimin dan muslimat, insya-Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Puan-puan yang saya sayangi dan adik-adik yang saya cintai, kita hampir penghujung kelas Padu Ain Huruf 1 Singapura. InsyaAllah minggu hadapan hari Jumaat, amat disayangkan, saya rasa saya akan habiskan kursus kita kerana saya tengok bab-bab Padu Ain sudah hampir penghujung, insya-Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya sangat berterima kasih kepada puan-puan dan adik-adik sekalian yang sudah meluangkan masa untuk datang dan meluangkan masa yang berharga dan niat yang baik puan-puan sekalian dan adik-adik sekalian untuk belajar. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkati dan memberikan pahala yang berlipat-lipat ganda kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Masih ingat tak yang kali terakhir kita belajar? InsyaAllah kita sudah belajar tentang hijab, menutup aurat, dan ibu bapa, tanggungjawab kita kepada ibu bapa. Pada hari ini, insya-Allah kita akan belajar mengenai apa itu ibadat, puan-puan sekalian. Apa itu ibadah? Boleh tak berbagi kepada saya dan kepada kawan-kawan kita semua apa makna ibadah? Ada yang tahu?
Naam. Ibadah maknanya kita menghambakan kepada Allah Subhanahu wa taala, menundukkan dan patuh pada perintah Allah Subhanahu wa taala. Ibadah. Mengapa kita diharuskan beribadah, puan-puan, kalian, adik-adik? Mengapa kita untuk beribadah? Beribadah kerana Allah nak kita sebagai umat Islam menghargai macam mana kita punya Allah sudah memberikan kita nikmatnya kepada kita semua. Nikmat seperti Allah telah memberikan kita roh pada jasad kita. Dan Allah telah memberikan makanan kepada kita. Dan Allah telah memberikan macam-macam nikmat lagi kepada kita. Jadi beribadah adalah tanggungjawab kita sebagai umat Islam. Beribadah ada beberapa perkara. Ibadah secara pilih, maknanya secara perbuatan kita. Ibadah pilih maknanya kita ibadah langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya seperti apa? Ada yang tahu, puan-puan? Contohnya kita solat 5 waktu. Kemudian kita solat 5 waktu dan seperti haji, menunaikan ibadah umrah atau haji, itu adalah secara perbuatan kita. Dan yang kedua adalah ibadah disebut dengan qaulu. Qaulu. Dalam bahasa Arabnya apa qaulu? Dalam bahasa Arab, qaulu maknanya lisan ataupun katakanlah. Jadi ibadah ini boleh jadi tak langsung, seperti kita memberikan zakat, kemudian memberikan sedekah kepada fakir miskin dan melawat kawan-kawan kita yang sedang mengalami musibah seperti sakit, dan kita melawat kawan-kawan kita yang dilanda musibah seperti kematian. Pada hari ini ada rekan kita, makcik daripada suami dia meninggal, kalau tidak silap kita, macam begitu. Kemudian ibadah kolbu. Ada yang tahu apa maknanya kolbu? Mesti tahu. Boleh cakap? Ibadah kolbu, ibadah dalam hati kita. Ibadah dalam hati, kolbu artinya hati. Ibadah kolbu ini nampak dari segi makna sederhana dan mudah sekali. Kita ingat memudah kerana perkataan hati. Tapi sebenarnya ibadah kolbu ini amatlah sukar. Mengapa sukar, puan-puan, adik-adik sekalian? Boleh tak bantu saya jawab? Mengapa sukar? Kerana libatkan hati, puan-puan. Hati kita ni
kita tak nampak. Hati ni ada dua jenis. Hati yang baik dan hati yang buruk. Kalau betul-betul hati kita mulia atau hati kita ikhlas, kita beribadah secara ikhlas, itulah yang sebaik-baiknya. Tetapi ada kalanya kita melakukan ibadah tidak ikhlas. Macam mana melakukan ibadah tidak ikhlas, puan-puan, adik-adik sekalian? Saya letakkan contoh di sini. Kita lakukan solat 5 waktu. Kerana kita kalang kabut. Kerana kalang kabut kita nak mengantar anak sekolah, nak bekerja, nak membersihkan rumah, macam-macam lagi perkara-perkara yang nak kita lakukan. Kemudian kita lakukan salat itu kalang kabut ataupun tergesa-gesa. Allah, sami Allah, macam gitu. Kemudian kurang dari 5 minit atau 5 menit genap, habislah kita melakukan solat kita. Kemudian kita, tanpa kita sadari, surah-surah yang kita baca tunggang terbalik ataupun kurang tak sesuai ataupun salah-salah, ataupun tak betul tersampaikan dengan hati kita. Jadi ibadat seperti macam ini boleh dikatakan kurang ataupun tak berapa ikhlas. Jadi sebaik-baiknya puan-puan dengan adik-adik sekalian, kita ambil masa kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ambil masa cuma 5 menit atau 7 menit, 5 menit untuk solat dan 2 menit untuk zikir. Insya-Allah, dan betul-betul lakukan dengan secara ikhlas. Kerana ini tanggungjawab kita sebagai umat Islam. Baik, ada pertanyaan untuk perkara ibadah? Ada pertanyaan, saya nak bergerak kepada ihsan. Ada kalau tak ada, saya nak bergerak kepada ihsan. Apa makna ihsan, puan-puan sekalian? Ihsan. Ihsan dalam huruf Arab dia, artinya tersusun dalam perkataan alif, ha, sin dan nun. Artinya apa puan-puan? Ada yang tahu tak? Ada yang tahu makna ihsan? Jangan malu-malu, boleh bagi sedikit pendapat ataupun maknanya. Apa kata ihsan? Boleh bagi tahu makna ihsan? Naam. Naam, siapa tu? Puan siapa puan siapa namanya ini? Siapa nama puan user ni? Boleh sebutkan namanya? Puan sebutkan apa kata ihsan? Mana ihsan? Nah. Puan-puan sekalian, adik-adik sekalian. Ihsan maknanya sebaik-baik perbuatan dan sebaik-baik akhlak. Dan kita sudah berkata, kita sudah belajar mengenai akhlak. Perbuatan ataupun sebaik-baik
manusia adalah sebaik-baik macam mana? Tadi kita baru saja cakap. Sebaik-baik manusia adalah sebaik yang mempunyai akhlak yang baik dan mempunyai akhlak dan tabiat yang bagus. Macam mana tu tabiat yang bagus dengan akhlak yang baik? Macam mana tu? Dengan menjaga lisan kita, dengan menjaga lidah kita, kerana lidah kita ni amatlah tajam dan paling siapa nak cakap tu? User. Ada yang nak cakap? Jadi lidah kita ni, kita sebaik-baik manusia, kita yang sebaik-baik dan seelok-eloknya menjaga perbuatan dan akhlak kita dan menjaga lisan kita. Macam mana cara menjaga lisan kita, puan-puan? Iaitu dengan menjaga lidah kita, berbuat yang baik dan menjaga perkataan ataupun lidah kita, dan kita ada perkara yang membawa kita ke surga, ada beberapa manusia, ada beberapa perkara ada manusia yang sangat tabiatnya sangat mulia dari segi ibadah, puan-puan. Solat 5 waktu tak tinggal, berzikir tidak tinggal, bersedekah tidak tinggal, kemudian hari-hari beribadah dan berzikir. Dan ada satu lagi hamba Allah ataupun seseorang ini yang biasa-biasa ibadah dia, sedekahnya pun tak mempunyai keuangan yang banyak, tetapi berzikir ala kadarnya, tetapi mempunyai akhlak yang baik dan mempunyai perangai yang sebaik-baik dan seelok-eloknya dan menjaga lisan dia serta perbuatan dia. Mana satu yang pahalanya lebih tinggi? Mesti banyak jawab. Mana satu pahala yang lebih tinggi? Allah akan lihat, Allah Maha mengetahui dan Maha penyayang. Allah Maha mengetahui dan Dia melihat siapa yang hati dia yang betul-betul ikhlas. Yang boleh melihat hati kita ini adalah only Allah. Kita sebagai manusia tidak boleh melihat macam mana hati sesama makhluk. Hanya Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui setiap hati insan. Jadi biarpun sekadarnya beribadah, tetapi seorang hamba ini menjaga perbuatan dia, lisan dia sebaik-baik dan seelok-eloknya, maka tabiat hamba tersebut adalah sebaik-baik ihsan dan sebagus-bagusnya ihsan. Ada Nabi malaikat Jibril pernah datang kepada Rasulullah dan bertanya kepada Rasulullah, menanyakan apa maknanya ihsan. Kemudian jawapannya ialah, carilah pahala negeri akhirat dengan apa yang telah Allah anugerahkan kepadamu
Tetapi janganlah kamu lupakan bagianmu di dunia. Berbuat baiklah kepada orang lain sebagaimana Allah telah berbuat baik kepadamu, dan janganlah kamu berbuat kerusakan di muka bumi ini. Allah tidak menyukai orang-orang yang berbuat kerusakan. Nah, apa tujuan Allah? Apa tujuan Allah menciptakan manusia? Tujuan Allah menciptakan manusia untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga menjadi pemimpin umat dan mempunyai sifatnya memperkembangkan umat, jadi dengan berkeluarga, dengan caranya berkeluarga. Jadi tujuan yang kedua, Allah menciptakan manusia adalah sebagai wakil di muka bumi ini. Karena Allah yang menguasa dan memelihara alam semesta, disebut dengan Rabbul Alamin, maka tugas utama manusia, iaitu kita, adalah menata dan sebaik-baik menjaga kesejahteraan bumi ini dan menjaga kesejahteraan umat dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tujuan yang ketiga, manusia untuk saling mengenal dan untuk beribadah berjemaah dan bertanggungjawab kepada setiap manusia, seperti yang kita belajar pada sekarang ini, fardu ain, bertanggungjawab, saling tolong-menolong, saling bantu-membantu, dan juga berjemaah. Sekarang saya akan beralih kepada bab kita yang ketiga, tentang perkahwinan. Apa makna perkahwinan? Ada yang tahu pasal perkahwinan? Perkahwin adalah akad. Apa makna akad? Akad adalah agreement atau perjanjian di antara kedua insan yang dipanggil dengan lelaki dan perempuan, dan kedua insan ini berikrar ataupun berikrar dan bersepakat di hadapan Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi suami isteri yang sah atau menghalalkan hubungan antara seorang insan lelaki dan seorang insan perempuan. Dan tujuan untuk ibadah perkahwinan untuk apa? Untuk membangun sebuah keluarga yang sakinah, mawaddah, dan rahmah. Apa maknanya sakinah, mawaddah, dan rahmah? Ada yang faham? Mesti tahu. Selalunya kalau pergi ke majlis perkahwinan, kita selalu ucapkan semoga menjadi pasangan yang di dunia akhirat dan menjadi pasangan yang sakinah, mawaddah, dan rahmah. Apa makna sakinah, mawaddah, dan rahmah? Artinya yang saling menyayangi, yang bantu-membantu, yang saling menyayangi dan menjaga perbuatan yang baik-baik di antara suami isteri dan
mendapatkan zuriat yang sebaik-baiknya untuk menjadi bekalan kita di dunia dan akhirat. Sekarang untuk siapa yang belum bersuami di kalangan adik-adik di sini, ada yang belum bersuami tak? Ada yang belum berumah tangga? Siapa yang belum berumah tangga? Semua sudah berumah tangga? Semua sudah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada yang belum berumah tangga? Cik Roslin. Belum berumah tangga? Dah berumah tangga. Sudah berumah tangga? Naam. Masih single ke atau sudah berumah? Semua sudah berumah tangga dekat sini? Sudah. Masya-Allah, alhamdulillah. Bagi saya sedikit ilmu, bagi saya sedikit bantuan. Apa ciri-ciri isteri yang soleha atau isteri yang baik? Karena semua puan-puan dekat sini semua sudah berhubungan, sudah berumah tangga. Bagilah sedikit saya dengan kawan-kawan apa ciri-ciri isteri yang soleha. Masya-Allah. Semua tahu, alhamdulillah. Ciri isteri yang soleha yang pertama adalah isteri tersebut patuh pada ajaran agama Islam. Patuh kepada Allah SWT dan menjalankan segala perintah dan menjalankan sunnah Nabi Muhammad SAW. Kemudian yang kedua, menjaga amanat dengan pesanan suami sebaik-baiknya. Kata suami kepada isteri begini, sayang, abang ada rahsia sedikit. Abang ini punya keluarga. Macam ini, macam ini, macam ini. Kemudian abang punya masalah macam ini, macam ini. Macam mana sebagai seorang isteri? Ceritakan tak masalahnya kepada ibu bapa, adik-beradik atau kawan-kawan? Harus ceritakan atau tidak? Masya Allah. Masya Allah. Alhamdulillah. Ya, puan-puan. Janganlah bercerita tentang aib. Janganlah bercerita tentang masalah kita sendiri kepada keluarga. Biarpun kepada keluarga sendiri, biarpun kepada... Saya nak ceritakan peristiwa sedikit tentang kisah anak Nabi Adam. Dua insan ini, Habil dan Nabil. Yang pertama memberikan sembahan kepada Allah SWT, tetapi Allah hanya menerima sembahan atau daripada adiknya sendiri Nabil. Kemudian abang dia akhirnya ada perasaan dengki dan perasaan yang dengki kepada adiknya. Itu adalah saudara sendiri. Jadi, kisah ini menceritakan kalau kita menceritakan keburukan ataupun kebaikan diri keluarga kita atau suami kita sendiri kepada orang lain, biarpun kepada keluarga sendiri, kadang-kadang ada perasaan ataupun ada tabiat
puan-puan sekalian mempunyai kelebihan, jadi biarpun keluarga sendiri mereka mempunyai perasaan dengki atau perasaan yang tak suka dengan kita. Begitupun dengan kawan-kawan kita, kalau kita ada kelebihan. Bila kita ada kelemahan, sekiranya tadi masalah kita menceritakan masalah suami kita mempunyai keuangan, tidak semua hamba, tidak semua ihsan itu akan bersimpati ataupun akan bersimpati. Mungkin hanya lisan saja, tetapi hatinya kita tidak tak mengetahui, bukan? Jadi sebaik-baiknya sebagai seorang isteri yang mulia atau isteri yang soleha, menjaga amanat atau menjaga aib daripada keluarga diri dia dan keluarganya, daripada menceritakan kepada hal ehwal rumah tangga kepada orang lain. Kemudian menjaga kesihatan lahir dan batin, menjaga daripada pakaian kita, daripada akhlak kita, daripada segala macam kesihatan kita. Contohnya memperus gigi, jangan biarkan kita mempunyai bau mulut ataupun bau badan yang tak elok untuk kita melakukan ibadah dan juga untuk kita memberikan layanan kepada suami kita. Kemudian memelihara kehormatan diri kita dan suami, macam mana menjaga, janganlah banyak keluar bersama kawan-kawan ataupun bersembang keluar bersama kawan-kawan. Sebaik-baiknya, seelok-eloknya wanita yang soleha, sebaik-baik wanita yang soleha itu adalah dia lebih baik tinggal di rumah. Kalau untuk beribadah ataupun untuk silaturahmi, mengekalkan hubungan antara keluarga boleh, kemudian untuk beribadah boleh digalakkan, tapi untuk shopping atau senda gurau di luar dikurangkan ya puan-puan, insya-Allah. Kemudian menjaga rahsia suami dan menjaga perasaan suami dan perasaan suami tanpa melebihkan diri sendiri. Macam mana kalau suami yang garang, aku sepak, aku tendang, aku macam mana? Macam mana pula macam itu? Aku tak bagi duit, aku macam mana? Aku. Sebaiknya macam mana puan-puan? Amat sukar untuk kita nak terima. Itu semua terkandung pada diri kita masing-masing, pada hati kita masing-masing. Tapi sebaik-baiknya wanita yang soleha, sebaik-baiknya wanita itu adalah perhiasan dunia yang sebaik-baiknya adalah seorang wanita yang soleha. Sekiranya mempunyai suami yang demikian akhlaknya, hendaklah kita nak macam mana puan-puan bersabar. Masya Allah, ya, bersabar itu adalah puncanya adalah sabar. Banyaklah wanita kalau bersabar atau insan yang sabar adalah utamanya adalah paling senang untuk masuk ke surga. Sabar itu yang paling sukar untuk kita sebagai manusia adalah bersabar. Sabar itu banyak, sabar daripada hawa nafsu, sabar daripada perangai kita sendiri, perangai suami, perangai adik-beradik, perangai macam-macam lain. Karena masa kita sudah nak habis, kemudian saya akan bacakan sedikit. Cinta dan kepada kasih kepada suami dibuktikan dengan perbuatan kita. Macam mana? Jagalah hati dan perasaan suami. Suami biarpun macam mana pun garang, macam mana pun miskin, kami suami saya ni tak guna langsung. Janganlah puan-puan, biarpun dia tak guna pun langsung, macam mana pun, dia tetap adalah imam kita, dia tetap adalah suami kita. Kerana Allah sudah menjamin rezeki kita. Rezeki setiap insan, setiap manusia yang ada di muka bumi ini, termasuk juga hewan-hewan dan termasuk apa saja makhluk. Dan semua itu Allah akan jaga semua rezekinya.
dan minta pada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan memberikan rezeki pada kita. Minta sabar ya puan-puan. Dan kemudian jangan bertindak sendiri tanpa pengetahuan suami. Minta izin pada suami, kemudian berbincang dan berunding dalam segala urusan rumah tangga, jujur dan ikhlas, dan melaksanakan tugas dan tanggungjawab sebagai seorang isteri yang sebaik-baik untuk menjaga urusan rumah tangga dan mengasuh dan mendidik anak-anak dengan ikut sunnah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Macam mana dengan tanggungjawab suami yang baik? Saya akan bacakan sekejap kerana masa kita sudah nak habis. Yang pertama adalah memberi nafkah kepada isteri, seperti belanja makan, minum, pakaian, berdasarkan kemampuan diri dia. Tapi kalau tidak mampu, janganlah dipaksa. Mungkin insya-Allah Allah akan memberikan rezeki. Kalau tidak mampu daripada segi keuangan, Allah akan memberikan mampu macam mana sebagai seorang yang mempunyai tabiat ataupun sebagai imam. Mungkin dia tidak mampu dari segi keuangan, tapi dia mampu daripada segi lahir batin, menjadi seorang suami yang baik, menjadi seorang suami yang berimam untuk kita dan anak-anak. Jadi jangan ingat karena finansial saja, karena uang tidak selalunya uang itu menjamin kebahagiaan kita. Memang ada kalanya. Nanti insya-Allah kita minta pada Allah, Allah mencukupkan rezeki kita insya-Allah. Kemudian menyediakan tempat tinggal yang bersesuaian, tidak selalunya itu harus membeli, boleh juga sewa, boleh juga minta tolong kepada ibu bapa mertua atau macam mana yang mustahak. Kita ada bumbung untuk beribadah. Karena kita yang penting kita ikhlas dan beribadah, jangan selalu fikirkan aku nak mempunyai rumah, aku nak ini, aku nak itu, aku nak ini. Karena hidup kita dekat dunia ini tidak semata-mata hanya untuk itu. Karena semata-mata kita hanya untuk Allah memberikan kita nyawa di dalam tubuh badan kita ni dan jasad kita ni, kita akan tinggalkan semua. Yang kita akan bawa adalah amalan kita. Jadi tidak semata-mata itu keuangan ataupun rumah itu. Yang penting mustahak kita minta pada Allah sehat lahir batin dan ibadah kita dan amalan kita cukup. Kemudian bertanggungjawab terhadap kesihatan anak dan isteri dia, memberikan kasih sayang kepada anak-anak dan isteri, dan memberi bimbingan dan petunjuk kepada isteri dengan cara yang elok dan mengikut redha Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita habiskan dulu kelas kita hari ini. Terima kasih. Semoga kita boleh berjumpa lagi minggu hadapan. Minggu hadapan insya-Allah adalah kelas kita yang terakhir. Saya akan habiskan bab kita dalam beberapa 3 atau 4 bab insya-Allah. Semoga kita boleh berjumpa lagi di lain kesempatan. Jangan lupa beritahu kepada kawan-kawan kita yang tercinta untuk datang dan hadir pada minggu hadapan hari Jumaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah meredai puan-puan sekalian dan memberikan pahala yang berlipat daripada 10 kali ganda menjadi 700 kali ganda. Amin. Amin.